Guys. Ulut nih guys. Oh. Ulut nih guys nggak akan nagikan nih sa gawas guys, bay. Gerder banyak. Aku tenang tuh aku minggu buka on mana big. Buka nih guys, tapi aku sih yang ikon si Italian sana aku guys. Ikon kau. Liboy. Oh. Oh, Ali saya kau liboy. Cuma ah, begini segini saya liboy. Buka on kau liboy dale. Salah mana? Ulut. Bukan ini liboy. Kita mesti gawas liboy. Kau kau ini dale. Apa? Dile kamu kau sa? Buksun nasi kuro. Kung pukso ni mau satu padili na kamu kawan ni dia. Jadi coklat. Aku ni coklat aku ah. Ah coklat ai mah. Kau lemi ni. Satu pare aku yang kau ni ani. Ikau nak lagi garin coklat kau. Tam is ni. Oh. Sam tam pit mo ni mo pete peka. Bencadura sida ni mo. Ulup nak kan iku ah. Kan lagi mo ah. Tena. Pero betul-betul pe sa ta. Sige sige sige. Kung mapil di ko, aga kung kaon ulot. Ulot. Kung budaw ka, imo kaon kulit. Oh, bitaw, pwede po. Gi. Dipilihon ka na ko, gina ni ba? Gi, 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 kung mapil di ko, aga kung kaon on kulit. Kani ulot? Ah, ulot ya. Ulot di mo. Ulot, limot. Ay, limot. Ako, ani? Limot. Ya, kung ikay mo daw, kulit mo kaon on. Oh. Bagdu ngata kaun? Ni bagin pindi mo na. Ini ko makau kuat, ini ko magda og pugda og kaun dayo. Bukan ni. Oke, sama. Oke. Oke. Batu, batu, pik. Tabla. Lah, tabla. Ha, kami isa ni. Mai bidan apa remo lagi dah? Us berto we. Pero ko mudau ko, di ko kaun ni ya. Kare ung kaun. Oh, ko mudau ko. Ugo pil di ko kan ung kaun. Oh, tinura desa. Satu pedi ke kau mak papil ni kerana kau kau ulut. Oh, bukan ni. Ayo pergi kamu tinggal di kapil ni. Batu, batu, pick. Pil di kak. Ulut di muka. Ulut guys. Ha, ulut. Ha. Tengah nak jut. Tengah nak jut. Tengah sana muka. Tengah sana pergi. Pil di muka. Bukan nak kau kaki nalan gay di ligut mu. Anak mangku hari. Kau mau mana muka? Sikit. Sili, gelang sili. Jalan sila kerja lah. Abah ulo jenis ya? Okey. Saya pernah ke. Taiman di Lakuhe. Pilih aku ke permakau aku. Cloud Den. Sigi ke kaun. Dewe. Jangan main yang time nasa kau. Jangan. Pilih mak kuat no? Kau pilih ka? Ulo dengan kaun. Satu pak kau mudau ka? Kaun kaning coklat nak kau ngah? Kau mudau ka coklat timu ha? Kau pilih ko? Kau pilih ko? Kau pilih ka coklat timu ha? Wah oh. Nyedok kopi dia makato. Aku. Ada ngene kan aku kopi di kau ulun mo. Apa pil di kau kan ini? Sese. Batu, batu, pik. Ya ya. Aku apa kau? Cukulit ku. Hah? Cukulit ku. Wih, dili. Dili ngano mengilebut mangani enggak? Pil di mangko. Kan ni ku ah. Betakan tu sepir rumah. Tapi pil di pakai kan ibu ha. Tapi di sini perekam kan tuan ulun. Ikau baru bitahan bitahan saja kayak abe kedik kau buka gulun kulit timu ha jamik mana jamik mana ini tidak jamik ya gue untuk bantu jai dagang berapa timu ha jadi huruf nak jai kau kau itu jai kau kena kerak kau ada lebih kedi lima kau kak jai kau jai kau kelekihan ayo nak kau kena kena tuba kena tuba wei Willy Boy nga, kasan kayo? Sabi nito, oh. Pagkalami niya si Cloud na rin. Ako sa'yo nang tuba sa kay... Sa'yo nang kakao na ning ulod, Willy Boy? Dihana pa na. Kwa, sabi nito, oh. Kasan nito? Lamat! Okay? Hindi. Paningkamutan ako nga... Mudaog ka ko. Mudaog ko. Kau nak gagal, kau nak gagal. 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 Nyak tulur mana ni? Sige sige pas-pasan ato. Pas-pasan be. Batu, batu, pik. Tak belah. Batu, batu,
Terong ana dia. Wan ada bang. Kaun. Bato, bato, pek. Pilih mangka. Ulod. Ulod. Anda make jos. Anda make jos. Ano man? Awa ulod na sad. Kuon ko ni kaun narun kaun. Dali anak ke provoke kaun gali ka. Osmanto, pas pasi, pas pasi. Batu, batu, pek. Pil dia makan, ulut. Dah. Dah leh gerut nak, pernah ulah, pernah dua. Dah leh anak. Ulut jod. Jos, beri gangkang jos. Ini mai lasa. Usah mending uluran namanya baru mak naik bokong. Karon. Oh kau main lang? Iya bisa ni. Kau main lang? Cukulit. Kau pilih ni bokong. Kau di milik kau kau ni no? Iya kau nak bawal kana. Bato bato pick. Bato bato pick. Ayah pilih kau. Pilih kah? Cukulit kuah. Cukulit kuah. Mana milik kau bengkal? Pilih mangku. Cukulit kuah. Cukulit. Kau nak? Oh, usah nanti kulit dah. Ay, gelap tina. Ato pendulaon. Kau nak ay. Ibu tanda si tanda. Pekamu timur timur daya kepada kau ke cokelat. Butangi dak tuba wai. Nah, tuba. Kan sih kau ni kurung tuba. Abu tanya sari tuba pun. Bila tuba yang satu tapi satu tuba. Aron ini kau mana tuh ne? Angin mung sini aksi nilas, mungkin mung sini nilas. Lebih macam kau ni kami jauh kayu. Kalau je bidadur bidadur ke kada? Dua dua kapil ni nana oh, menurut nana. Kalau macam kau ni. Dua kapil deh. Utung nak kau orang pilih, utung nak kau pilih tak pasal nol. Tengah mukti. Jangan mandi nyuara kami nak tuba. Nggak mau banyak. Okey. Batu, batu, pek. Jangan mau dia. Batu, batu, pek. Ya, ya. Para, para ini. Tak pergi lah. Kembali lagi. Baik, batu, batu. Ayah, ayah. Tabla, tabla. Ya, tabla. Okey. Bat. Soman dong, ada, sama. Sadi, dilin apa? Imi akan tuba. Ngetanggulku. Tuba sah, tuba. Tuba, tuba. Ayo, abu nak batu, batu, pek. Ya, nak pilih dekoh. Wana? Satu paimu nang kau non? Oh, kau nak pilih? Wana itu aku. Pilih mangku. Oh, dah mana? Ayo mungkin yang mengayuh kau. Ikaw ba tikasan kay kanyangan nabilin diri kanina lang usaw no to pagduan ni hurtak imo ha para imuha gina kani ke praku agin ni nya ka gan kono muka buta unsa man siya kulit uy tikasan ani mo uy unsa man kaga uy klaro ni dia yo sibat maka yo mangi kuha na untuk kulit pindi maka ah dia asa may lamik gani kang iyang tinggi kuha akong chocolate na ko nga igrami sa kaon na yung ulod tisting nga gina ko ni ka kuno ba eh maayaw mo po din eh ako aling hotel hurot hurot kuha akong chocolate nga wala akong sobra eh tisting nga kaon yung ulod.